Kalah saya nih game. Lazis tas bro aku nak kita tutup main. Budu ni Haris. Cima Haris dah fall out bye dah masuk. Nak knife dia dua kali saya. Tak dapat. Fast plan ber. Let's go. Secure the dark lah by fast plan team. Aku rasa diorang customer lagi. Tak nak pula. Kita fast plan guarantee win je. Cuma yeah. Tadi frostmat tu je. Kau mati kat frostmat. More frostmat. Ada dua lah frostmat. Suruh kipas ni stop lah. Eh kipas diam dia. Sorry sorry. Apa kalau aircon aircon punya company nak buat ni bagus kan. Apa kita sebab si. Eh advertisement. Siapa je kipas ni bising. Masih dengar. Masih tak ada tanya pulang. Lepas tu rumah. Sekarang masih buruk sakit. Zion Zion. Zion. Rumah asas. Asas. Asas asas. Diorang main asas. Wah, located a bomb. Make your way to its location and defuse it. Eh, asal kata lagi tu. Haris, what's up?